Bobodak Hands Free Cup boleh sambung ke dengan Autumn Serene? Boleh. Jom Mami Zen tunjuk. Cara untuk sambungkan Bobodak Hands Free Cup dekat Breast Pump Serene ni, yang pertama Mama perlukan Y-tube. So, apa yang perlu kita buat ialah yang hujung yang panjang ni, kita sambung ke motor pump. Macam ni. So, yang lagi dua hujung ni, okay, yang dua hujung ni kita nak sambung ke cup. So, kita cucuk dekat bahagian hujung ni. Okay, dan kita lakukan benda yang sama dekat bahagian sebelah ni. So, Mama dah boleh guna. Okay, cara untuk guna dia, kita masukkan ke dalam bra. Okay, dan pastikan kedudukan nipuan Mama berada di tengah-tengah. Macam ni. So, kita tutup sebelah. Dan kita lakukan benda yang sama untuk sebelah lagi. Kita masukkan cup ni. Dan pastikan tubing berada pada jam 12. Menegak macam ni. Okay, dah siap.